Guys, come on, bodoh. Let's go, bodoh. Oh, shit. Lari pula kau. Lari pula kau. Ya Allah, tengku. Is raised the engineer, my friend. We gonna continue the gameplay call. Final at Freddy Security Breach Part 7. Ya, kembali lagi dengan YouTube channel Residue. So, mari kita recap semula tentang episode lepas. So, episode lepas kita dah ronda-ronda punya ronda. Sekarang ni kita dapat kembali ke lokasi, iaitu lokasi barulah. Lokasi dekat Face Kate. Di mana kita akan bertemu dengan karakter apa, animatronics atau robot yang bernama Monty, iaitu kalau haiwan dia buaya lah. Kan kita dah jumpa apa, Chica, itik atau itik ke ayam. Lepas tu Roxy, dia macam musang. Lepas tu Freddy, bear. Monty ni kan agak masa tu first episode dah jumpa dia. Tapi lepas tu tak jumpa dah. Kali ni kita akan jumpa dia sebab kita kena dengar suara dia. So, tamu-tamu benda-benda free, jangan lupa tekan iaitu subscribe pada siapa yang belum belum subscribe. Follow pada siapa yang tak follow lagi. So, like pada siapa yang nak part yang seterusnya. Comment apa pendapat tentang video ni. Dan ya, mari kita lompat terus ke gameplay yang kita akan hadapi pada hari ini. Dan sebab nak tengok apa akan jadi pada hari ini, kita tahu. Sebab tu kita nak main. Mari kita yes dulu. Hello, tekan like. Okay. Game ni kan, bagi aku kan, berat lah. Dia macam tak berapa nak customize lah. So, Oh. Okay. Siapa ni? Wow, guys. Hari ni bukan menatang. Ada juga benda yang selalu dalam lubang tu ke? Hello, dek, bang. Pakcik, tahu aku nak sebut apa, tak tahu. Mari kita tengok apa kat sini. Boleh tekan ke? Tak boleh. Aku boleh dekat dengan dia ke? Kau tak boleh? Boleh ke? Tak boleh. Benda ni macam letih je, buat apa? Buat apa, bro? Bro, okay, bro. Okay. Ni bawah. Ni mesti bawah. Tak relax. Okay. Kita masuk sini dulu. Wow, okay. Nampak dah, guys. Map ni, game ni kan, dia lambat gila nak render, guys. Bagaimana tak berapa nak apa customize lagi. Oh yeah. Amboi, aku dah bila nak sebut. Oh no ni. Oh yeah. Lain macam ni sah. Aduh. Guys, mainan ni lah kita jumpa dekat episod lepas tu, guys. Yang mata putih tu, guys. Aku seram kot lah kan bilik ni. Aku rasa memang ada main peranan tu je ni. So, kita kena ingat. Satu dekat stage tadi tu. Satu dekat tandas Freddy. Okay. Tandas Freddy satu. So, ya. Yeah, kita kena pergi kat sini lah. Sebab tak ada apa lah kat belah sana. Ni kalau kena tangkap ni mampus ni. Ni kalau kena tangkap ni mampu ni, guys. Banyak sangat ni, guys. Oh, tu dia. Okay, clear. Alright. Oh, aku sangkut. Aku panik tadi. Aku tak check habis tau dekat tengah tu. Tak apa. Harap-harap tak ada apa.
Sekali ada. Tu dia aku miss. Mesti ada punya. Punya orang yang elok eh. Kacau, kacau. Dia ni kacau. Ush. Game apa ni? Weh, best gila tempat ni tu. Oh my god. Mati aku. Chica. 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 Oh, sebab Chica kan kalau monti macam mana? Mampu aku. Alah, tak syok dah Chica dalam bangunan ni dah. Alah, tak clear lah. Wuduh lah security ni. Kena lagi. Kena lagi. Bodoh ke aku ni? Kena lagi. Matilah aku mat. Oh, save lu bapang. Save lu. Ha? Oh, aku loading apa tadi? Oh, nasib baik. Aku tak boleh lah. Banyak sangat. Ramai sangat. Recharge dulu kamera kan. Apa-apa. Kamera pun dah flashlight. Aku ingat zaman apa Outlast dulu. Aku dah terbiasa guys. Aku itu episode lepas pun aku sebut kamera kat tadi kan. Itu. Episode lepas lah. Ultimate Party Host. Okay. Ni tempat apa eh? Tempat security room eh. Has disposed. Ui, ni bukan kepala. Oh, okay. Alright, kita tak ada apa. Oh, kita dah boleh marah ke sini eh. Seram eh. Ini dekat apa? Mungkin dekat belakang kan tempat arcade tadi. Mungkin ni tempat-tempat arcade apa? Mesin-mesin yang tak boleh pakai guys. Orang tak behind the scene lah kan. Tempat arcade yang selalunya kalau ada rejection ke apa ke. Dan kat sini tempat staff-staff bekerja orang nampak ni. Ni tempat workshop ni nak perbaiki arcade kalau ada rosak. Sebab yalah, apa tahu kan kalau arcade ni ada budak-budak bodoh yang tak erti nak relax main benda yang sepatutnya main. Macam contoh main macam ni tapi dia main macam tu, rosak kan. Tambah-tambah game hard racing tu, hard gear tu, relax kan. Kalau nak tolak-tolak tu, tolak pelan-pelan kan. Ni tolak nak cabut gear tu kan, nak buat apa. Tolak 1, 2, 3 ni pak pak. Oh, daripada gear 1 masuk gear 5 tu dia relax sah. Gear 1, 2, 3, 4, 5 adik. Bukan 1, 5, 4, 3, 2, 1 kan. 1, 2, 3, 4, 5. Bukan 1, 3, 5 tu dia mat. Tak apa ha? Kan. Okay guys, tak save dulu. Akhirnya guys, tadi aku jumpa kepala dah. So aku boleh buang kat sini lah kot noh. Oh my god. Kena repair kepala kat sini. Error lu. Reset the audio manager circuit breaker located next to the dance floor. Gregory. Huh? The security system knows you are here and has locked you out. Okay. Reset the breakers and restore power. Oh, benda tu lah aku cakap tadi. Okay,
Okey, kat kamera. Ada mamat tu ke? Ada orang baru ke? Weh, security semakin ganas eh. Kita tengok Monty tak ada pun. Terkejut mak hang. Ha, kamera tu. Macam pelesit haram jadah. Wuh. Wuh. Gemut-gemut. Aku gemut. Sat. Aku lupa ke nak tekan benda tu. Hari aku lupa. Ha. Aku lupa letak. Alamak, aku lupa letak lu, bangkit betul lah. Ada Chika lagi. Mak mangkak lah. Bodoh dilihan aku, bodoh. Nope. Oh. Fuh. Guys, kemut bodoh. Dah lah banyak-banyak glitch. Hak tu glitch paling bodoh weh. Dah lah banyak-banyak glitch. Glitch tu paling bodoh. Okey, sikit berke. Okey. Lagu rancak. Ay, aku tahu tanda Freddy dah. Aku tahu tanda Freddy dah. Ha ni. Okey, 1/3. Okey. Ay, lagu rancak. Mana? Ha. Tangan robot bodoh. Tangan robot weh. Rancak boleh lagu ni. Lagu ni rancak. Aku tahu lah sikap mana mana. Alah, Chika! Chika! Bangang! Nope. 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 Nope.
No, no, no. Aku akan menang ni, doh. I'm gonna win this, bro. I'm gonna win this. I'm gonna win this, bro. I'm gonna win this, bro. Okay. Oh, tujuh aku. Adakah? Ya, aku tahu hujung sekali, guys. Aku tahu hujung sekali ada. Let's go, let's go, let's go. Inilah penamatnya, guys. Inilah penamatnya, guys. Oh, yang apa tak tahu betapa stresnya nak fight dengan dia baru. Woo! Tolonglah. Let be this the last. Ha? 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 West Arcade. Oh my god. This is not the West Arcade. Bro. Oh my god. Yang aku tak satu lagi dekat atas. Oh my god. No, man. Ini bukan West ke? Don't after me, Jika. No. I gotta leave. Okay. There is a software update available. Reset the final circuit breaker located at the south end of the arcade maintenance hallway. Huh? Apa lagi? Oh, metal hall. Oh, okay. Okay, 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 relax, relax, relax. Belah. Okay, aku tahu dekat mana. Hujung sekali. Aku tahu hujung sekali. Manja kali dia. Okay, belah. Ni ni ni, tolong tolong. Oh, alhamdulillah, man. Let's go, doh. Oh, shit. Lari pula kah. Lari pula kah. Ya Allah, tengku. Belah, belah. Belah. Belah dulu. Ha, oh, mission update. Oh, let's go, man. Bagi aku save boleh. Bagi aku save dulu. Bagi aku save dulu. Alhamdulillah, guys. Ada Chika kat bilik ni. Tu kalau aku tak save, macam mana? Nampak aku, nampak aku, nampak aku. Belah lu. Robot? Ui, yo Chika ni. Save lu, guys. Save sekali lagi sebab aku save tadi sekali dengan bilik dah gila tadi. Oh my god. Dah sekarang ni kan? Macam mana dia boleh masuk security room ni? Patut benda ni selamat kot tempat ni. Okay, bagi kepala. Okay. And bila aku bagi kepala jadi apa? Dapat kepala babak dah. Good job. Take the repaired head back to Roxy Raceway. Belah mana? Belah mana? Ni kah? Tolonglah pasang lu. And
Berarti gue boleh race. Tuh ya. Let's go guys. Hah? Ah, race lu? Wih, aku race lu. Guys. Lusia aku. Mampu elok. Wih. Nak elok macam mana? Oh my god. Allah, sengit berahang mat. Dah jadi apa dekat dia tu? Hello? Hilang. Varai. Masalahnya Roxy dengan Chika, kalau depa macam tu, depa masih hidup hantar tak? Ni kat mana pulak ni? Ni kat mana pulak ni guys? Sih lu. Sih lu. Kan? Okey. Ni apa ni? Boleh buka? Eh, tak ada jalan, tak ada jalan lain ke? What the f- Oh! Aku lag bodoh. Freddy! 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 Ha? Huh? Ada Freddy! Ada Freddy kat situ. Ada Freddy kat situ. Jadi bug lah. So guys, aku dah retry apa semua. Dan aku rasa aku dah tak boleh nak buat apa guys, sebab memang bug. So aku punya auto save pun, aku punya auto save pun, aku punya auto save yang ni lah. Auto save tu lah, lama punya. So kalau aku restart balik memang kena berjam-jam main. Sekarang ni memang tak function dah sekarang ni aku rasa ni. Sebab Freddy duk block, aku tekan Q tak boleh nak call. So aku macam tergantung kat sini. Aku distract, hack ni pun dia tak mau ikut. Ni kalau aku pergi dekat, aku tak boleh nak masuk. Mati ni aku rasa ni. Tak boleh nak buat apa, bug ni teruk eh. Weh, aku tak suka lah bug ni. Kenapa dalam banyak-banyak tempat? Kenapa dekat pintu tu, Freddy? Kenapa dekat pintu tu? Aku tak boleh buat apa, guys. Aku tak boleh, legit tak boleh buat apa dah. Sebab dia punya last save dia kat sini. So, macam biasa, guys. Disebabkan game tu memang bug. Sebab aku restart PC apa semua tak boleh. So, kalau aku nak main balik pada auto save tu. Auto save tu dah lama gila. Dia punya moment tu daripada Mr. apa, yang robot moon tu, yang bulan tu, moon man tu. Hang gila aku nak main balik. Nak panggil, semata-mata nak panggil call suruh Freddy duduk kat tempat. Oh, tak boleh. Terpaksa tengok guys, let's go. Mantap lah guys, kita goyang tangan lah guys. Let's go, tengok mamat ni macam mana. Dia main kat PS4 apa, PS5 apa. Okay, tengok. Okay, so sekarang ni Foxy dah masuk dalam tu, tempat api tu. Okay.
awak api dalam PS5 dia macam berasap eh. Sebab tak boleh nak, tak cukup support kot tu. So sekarang ni dia kena nampak api dalam. Hampir kena lu dia ni. Relax tu eh. Api dekat sini macam tak berapa canggih lah. Okay. Okay guys, dia lepas guys, let's go. Mantap, kita buat cerita main. Okay guys, lepas, okay guys, guys. Mantap guys, kita lepas, kita lepas. Aku ni. Okay, aku lepas, aku lepas. Mantap guys, let's go, let's go. Mantap lah guys, tiba-tiba pakai macam, okay. Bila kita dah lepas dari situ, apa akan jadi? Okay, kita belah dulu. Belah dulu, belah-belah. Okay, alright. Kat sini yang kita... Alah, kena lu. Freddy lah, Freddy. Okay, okay. Oh, auto save lu. Eh, auto save lah. Save lupa. Dah save lu kan? Papa Roger lah, kan? Kita gerak lu. Alright. Kita upgrade mata Roxy bah. Welcome and to parts and service. Please select your desired procedure. Ocular upgrade. So preparing for upgrade procedure. So kita you nak upgrade. Now enter the protective cylinder. Okay, masuk Matt, Matt, masuk Matt. Matt, tak lah Matt. Handsome lah Matt. Okay. Let's begin by removing Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing. Oh, tekan hidung Freddy eh. Carefully detach the ocular connectors. Ah, tu dia. Terus straight to the point eh. Tu dia cabut mata, pakai replacement eyes into the open eye sockets. Pakai mata Roxy eh. Well done. Reattach the ocular connector wires. Seseram. Lepas ni Freddy boleh nampak melalui dinding lah kan. It is time to close the faceplate. Oh, okay. Commence testing phase. Okay. And hijau kuning, hijau kuning biru. Ah, hijau kuning biru merah. Hijau kuning biru merah. Eh, hijau kuning biru hijau. Hijau kuning. Hijau kuning biru hijau hijau. Dua kali tu. Hijau kuning, hijau biru, hijau. Aku dah, kalau aku dah gagal, dah gagal lah tu. Senang lah Matt untuk dia. Kalau aku mesti susah tu. Okay. Sini upgrade. How are your new eyes? I am having a hard time adjusting. Okay. You look different to me. I can see movement through the walls. Really? I didn't know Roxy could see through walls. These are Roxy's eyes? Well, there was an accident in the raceway. Is she okay? Well, nothing seems to stop her. I don't know, but... Gregory, good news. It is almost 6 o'clock. You will be safe now if you find an exit. But hurry, the daycare attendant is loose one last time. Mata Roxy dia warna macam ni eh. These are amazing. There are wondrous colors and objects I never knew existed. Ya, Moon Man tu duduk main bodoh. Nothing can hide from me now. Moon Man tu on the way. Moon Man tu main mampu kita. Nak masuk dalam badan Freddy pun ambil 5 jam. Hai, Moon Man tu kacau lah guys. Macam mana dia boleh hadap? Dia tak masuk dalam tempat charging tu. Mampu ya dia. Okay, let's go. Tangan aku macam betul-betul nak main mice. Oh, tak, ini boleh ada, kat sini ada charging dock.
Dia tak charging dot lu. Macam mana dia nampak gelap-gelap ni, bodoh. Okay. Almost 6 o'clock. Betul buat apa? What is the last mission? Oh. Faham? Oh, mata Roxy boleh nampak semua hadiah-hadiah yang tak buka lagi eh. Melampau perasaan lah. So... tempat Monty ni. Dan sekarang ni orang tu tak masuk dekat docking tu. Moonman tengah ligian lah kot. Dia buat Freddy habis bateri je no. Oh, okay, dia keluar dah. So Foxy dengan Chica dah macam, Chica masih ada, Monty masih ada, Roxy macam innalillah dah kan. So kita gerak dulu. Di mana? Okay. Dalam sejarah ya guys. Sebab tu tak boleh nak ditolong. Aku dah malas nak main replay balik. Memang aku takkan buat dah guys. Caya cakap aku game ni nak ronda satu map memang aku tidak lah. Tidak lah. Sumpah weh, kalau hampa jadi kat tempat aku, hampa akan berhenti main. Hey little man, do you know what time it is? The doors are open. Why are you still here? You plan on moving in or you just want a job? Okay. Maybe join the internship program. Oh ni yang gak ni. Great security guard. Gregory, I think you deserve a reward. Go check the main stage. Go check the main stage. Aku dah naik pi mana tak tahu. Dah sekarang ni bateri Freddy takkan habis kan sebab kita pakai pasang mata Roxy. Aku dah cakap guys, Moonman tu ada lagi. Oh tu pintu dah. Belakang kita ada Moonman ke? Gerak lu. Belah lu. Freddy, it's open. Let's go. Superstar. No. I cannot exit this facility. Oh what? Of course you can. Come on. We can hide you somewhere. Without a recharge station, my systems would shut down within an hour. Allah. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Aww. Do not return. It will never be safe. I will miss you. Freddy. Aww. If I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances. Okay. Yes, I am afraid that is correct. Disappearance be maksud Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny. Nope. Leave. Nope. Well, we saw her hideout, right? In Phaserblast? Maybe we could catch her there. If she thinks I escaped, maybe we can surprise her. Yes, come. Let us end this. Vanny? Vanny, oh. Mana? Okay, ada movie. Tu Vanny? What? Aku dah cakap belah, tak mau belah. Freddy, aku cakap belah, tak mau belah. Vanny tu yang rabbit tu. What? Okay. Vanny ya. Belah bodoh. Mampuilah dia. Roxy man, aku tak boleh betul lah. Ingat Vanny Roxy lu. Biar hang dua lepak tu. Siapa suruh ni ingat? Kan?
Ah. So kita tengok kamera dulu, apa betul? Ah, belah. Ini boleh ke main dengan PS5 punya konsol ni? Siapa budak-budak konsol kat ini abang sangat macam mana? Apa punya aim padu sangat? Alah, aim aku tak padu lah kalau nak main benda ni. Kan? Apa lah. Oh, dia Roxy buta tapi dia pernah jalan slow lah, Mat. Vanny the Rabbit. Okay. Lah, hati-hati ya. Okay. Wah, robot tu macam seram. Robot ni seram kan? Mata tu macam apa? Oh, ni anak underground tu, guys. Yang kita jumpa robot yang selalu ikut badan-badan kita kalau kita tak pandang ke arah depa tu. Faham? Chica pula kuatan. Asyik baik dia kena. Ha. Amboi, macam aku pula main. Alamak. Ah, stamina dah tak ada dah. Open bodoh. Amboi. Member tu mesti terkemut tu kan. Dia kalau ada mic tu dia jerit apa aku rasa tu. Ah, aku mewakili orang tu lah punya ni suara. Orang tu orang Kedah ke? Kan? Okay, ni bilik apa ni? Bilik security ke? Eh, Vanny. Tempat Vanny ke? Vanny ni manusia weh. Hey. Gregory. Komik. Disable Vanny. Oh. Freddy. Dia buat style komik pula eh. Gregory. You are my superstar. Freddy, alamak, sedih tu aku. Tengok Freddy je ni. Fazbear had closed due to a health concern. Plan to reopen next season. Ni mesti ya, pekerja-pekerja tu terkejut kan? Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. Nope. I feel there is something else going on besides Fanny. Nope. Hasta la vista, baby. Oh, ni apa? Okay, Gregory. Vanny macam tu je eh? Dia punya karakter mati je tu. Lah, budak Gregory. Oh, Gregory ni homeless. Missing local resident continue to disappears. Tu budak-budak yang hilang dalam pizza tu. Tempat Five Nights at Freddy tu. Oh my god. So aku rasa guys, so dia punca kehilangan ni boleh jadi dua, iaitu sama ada robot-robot Hat Chica, Roxy atau Monty yang membuatkan depa hilang, ataupun Vanny ni. Walaupun budak-budak keluar daripada tempat depa, Vanny ni akan cari depa sampai dekat luar. Ah, itu boleh jadi dua sebab lah kenapa kehilangan budak-budak tu. Tapi itulah guys, setakat sini je lah video kita untuk hari ini. Memang guys, sorry guys kalau ada bug apa, tapi aku harap apa boleh terima lah apa ni video daripada yang lain ya. Aku tengok replay, aku tengok video orang sebagai gameplay sebab aku nak main balik. Memang tak nak masuk aku. Game ni sakit hati weh. Sumpah sakit hati. Jadi ya, apa tak payah main lah. Apa tengok je aku main. So ya, aku harap apa suka video ni. Aku akan plan untuk buat video lagi. Dan aku akan buat. Ya, insya Allah aku akan still buat ni. Konsisten ni, insya Allah.
So yeah, kita jumpa di video yang akan datang. Jangan lupa like 3K like untuk part serunya. Dan kepada siapa yang like, siapa yang suka video ni, apa jangan lupa like, subscribe kepada siapa yang belum follow. And I see you next video. Bye.